Tahu bergedil. Ya, daging. Daging. Ini yang round ketiga. So semua memang goreng panas-panas dengan gerai lah. Ya, best. So selain daripada Sabtu dekat Pasar Malam Setia Alam, abang ada niaga dekat tempat lain ke? So Ahad, Taman Tun, TDDI. Oh, TDDI. Ah. So mesti ramai pernah jumpa lah dekat TDDI. TDDI biasa banyak. Banyak blogger semua-semua review saya kat sana. Betul, TDDI tu tempat hot. Bergedil, daging. Bergedil ni besar ni. Yep, kita tak pakai yang ni, kita pakai. Betul, selalu jumpa yang kecil-kecil. Panas-panas. Ayam, daging, kentang, sardin. Sardin pun sardin lah. Ada campur kentang. Sorry, eh. So, satu hari boleh jual berapa banyak depends lah. Hari, kalau... hari ni Sabtu kan, ialah kan? Orang ramai sikit. Kalau pasal malam ni hujan. Hari ni cuaca okey. Itulah. Ya, tu pasal malam ni bergantung pada cuaca. Betul. Cuaca okey, alhamdulillah. Kalau tak okey, tak apa, itu jadi rezeki.